was in the sea, rata pula fishing ada tak gitu. Kalau tak bergerak, walaupun jauh pun orang mampu. Ya, betul. Dia aim tepat ke tak? Haa, cuci baik tu. Malam aku pakai, silap juga aku pakai medium armor. Eh, siapa ni? Ni tu host game ni. Friendly. Jom, tu je. Dah cukup 4 orang? Dah, dah cukup lah. Ni terjun pecahkan eh? Ini kill. Kill. Berapa ni? So, ciao. Baju je kan, topi tu malah nak tukar sekarang. Tu rosal. Kau pernah? Kau punya ni kan, dia keluar window, masuk balik keluar, masuk keluar window je. Apa game ni? Banyak kali, tadi harap masih terlepas. Dia setiap kali aku buka game, dia akan dalam 10 minit macam tu, dia akan jadi sekali. Ya. Yeah. Dia keluar, itu masuk balik, keluar masuk balik. Keluar macam dia macam spam banyak kali. Keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Dekat 10 kali itu benda mula dia berhenti. Oh, yang tu aku tak pernah. Oh, kau tu. Apa? Keluar masuk. Aku tekan macam tekan. Buat escape. Dia mampu. Oh. Dalam 10 kali baru dia berhenti. Oh, yang tu aku tak pernah. Dia tahu apa hal. Setiap kali, hari-hari akan jadi sekali. Oh, apa? Dia tak ada. Let them come. Let them brawl. Let them face the insurmountable might of the Helldivers. Requesting fortifications! Requesting advanced weaponry! Okay, engineer support! Calling down supply! Get up. Di belakang kau, Pak. Belakang kau, Pak. Reinforcing. Mana tu? Sebelah sana. Reloading. Tagging location, southeast. Oh, ada charger. Ada charger. Tag. Calling in reinforcements. Tapi yang memang segi. Halo. Fire in the hole. Gila satu eh. Cuba dik. Yap, Allah. Not today.
launched. Thank you. Copy, Muzzy. Requesting advanced weaponry! Requesting air support! Throwing grenade! Mampak dia kali ini. Oh, ada lagi. Tadi file Titan ni. Ada besar kelas. Wih. Sampai pun macam. Calling in reinforcement. Calling in reinforcement. Lidak tetap bergerak. Falcon 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Wih. Sorry. Oh, dia nak ambil ni. Extraction complete. Falcon 1 beginning ascent. Ding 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 ding. You have maintained our way of life. Ding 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 ding. Tengah main dah, Fee? Tengah lawan robot dah. Pada pagi ada. Kenapa ni? Tengah buat. Boleh terjuruk dengan kau? Boleh. Nah, ni pun dia, easy dia. Sebelum part saja pernah pandan sikit. Okay, semalam. Kalau heavy, hard itu tapi. Nah, kalau bug semalam hard. Hard. Tak, yang robot. Kita kena hitai, hard. Dengan satu jam tiga dia bawa back. Wah, aduh sial lu dengan apa, helm bomb masih kena pecah. Dengan aku bawa isi. Kau dengan bawa isi breaker lawan rompok aku, memang tak boleh lah. Memang tak boleh bro. Member, ui aku mau salah. Tembak tulang yang pack tak mati-mati. Pedih tu, salah. Ya tulang memang. Welcome aboard, Helldiver. Lawan Arnold. Never have too many heroes fighting for peace. There's nothing sweeter. Jom. Jom ni. Tujuh so, Navy. Tak online pun kau? Tak, aku punya Steam dari Bumbu. Tapi aku ada dalam ni. Help us. Tak boleh join kau? Ha? Ya. Aku offline. Sosial. Ada dapat itu dah sini. Ada. Allied destroyer coordinates received. Aduh, crash sial lah. Lah ada.
You gonna crash, Ken? No. Initiating FTL jump to the Vernon Wells system. Kenapa kena format? Tu buka motherboard tak format. FTL jump successful. Help pods prime. Mission coordinates locked. Ding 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 ding. Apa dia? Aku tengok balik apa? Big Bang apa? Apa? Big Bang. Oh ya. Yeah. Kau tengok kan? Kau dah habis ni? Dah, dah habis lah. Yang last kali ni kan? Wallowit sebut. Kebatan. Itu pasal. Ya, kena pergi. Ada cerita baru lah, apa nanti Breaking Better Call Saul. Oh, ah, dah. Ni cerita Big Bang Theory pun. Pasal apa? Nerd. Wah, a group of nerds. Join FB, yeah. Ah, aku dah boleh join lah. Helldivers to Hellpods. Helldivers to Hellpods. Oh, berapa sentai dia? Dia 8 ke? 8 dah satu. Eh, awal-awal memang slow lah. Tapi yang tinggi-tinggi tu memang fuck lah. Wah, review dia nice lah. Oh, nice. Nampak ada film memang flame macam tu. Sejak dia buat breaking dia. Aku dah buat precision strike. Sila-sila. Bagus benda. Precision strike. Oh, tiba-tiba senyap lagi. Berhenti sekejap. Kadang dia ni lah bug. Terjun. Mari. Satu nampak? Satu? Satu apa? Satu orang? Satu apa dia tu? Kau pernah turun-turun kan? Ha? Badan apa dia? Badan tak keluar. Nampak pistol tu lupa. Oh, tu biasa. Oh, yang itu selalu nampak orang. Selalu join random lah jadi macam mana tu masa buat jauh. Dia lambat sikit lah. Ni apa ni? Stockpile ammunition. Ni apa? Safe Sam site. Ni dah settling belum bawah eh? Bawah dah. Dia dah drive up. Dia lama pula dia. Tagging location, southwest. Dia lalu sama-sama aku. Wah, tapi range sikit kan? Range dia spread. Dia boleh pakai mana-mana tapi spread dia. Oh. Okay, korang steam ada dua je kan? Haa. Tak ada yang ambil. Optimization. Oh, 4. Aku ambil, aku ambil. Aku ambil. Oh. Okay. Kena ada tu ni. Agak. Tak dapat tu. Tagging map, northwest, 300 meters. Ada hell bomb? Mana? Ui! Ramai dah depan ni. Oh damn.
Dia pun tengah stun loh, sebab tengok. Woi! Hei, apaan? Oh, kena help form dulu. Reinforcing! Kuat dia sihat dia punya ni. Aku dah nampak benda tu kena tau. Aku macam... Oh, aku ingatkan dia sebab tremor. Tak. Effie punya ni lah, satu cip mana? Haa, dia punya plug tu macam terkena. Haa, aku dah nampak tadi kena tapi... Eh, kena ke? Tak kena pun. Macam tak ada bunyi. Dia terlambat. Tiga lane sudah terlambat. Sudah samlai. Nampak dia terbakar. Kalau orang main, satu map boleh dapat 200 kredit tu. Satu map? Hmm. Damn. Aku cuma baru dapat 2 kali mental yang tadi. Empat. Empat ni apa, ayam? Standing in an eagle! Oh, long. Pada orang ada pula. Sedih. Oh, kalau extract ni. Something here. Super credit. Medal. Yeah. Boleh lah. Boleh up through. Boleh pergi jaga. Pakai pula tak start safe. Itu pasal. Atas siapa? Ni ya. Kena destroy dia punya fuel reserve. Panggil hell bomb. Oh, tak boleh airstrike kan? Boleh, tapi tak sampai 500 kilo kot. Tak balik-balik lah tu. Kau ada 500 kilo? Eh, tak. Aku tengok detector tahu boleh keep pakai orbital precision. Ha? Kena lah? Haa. Detector, apa strategi jam. Ini tu bagus. Eh, strategi jam boleh? Haa. Haa, aku tengok juga lah. Tapi kena betul-betul depan dia lah. Kena kan? Haa. Circle, Rick. Circle? Bercercle. Oh. Oh, shit. Boleh, panggil. Woi, boom. Protect the hell bomb. Okay. Sekejap. Kau pakai apa sih? Scorcher eh? Tak lah, Legion counter satu. I got the terminal. Legion tu sedap lah. Scorcher kau dah pakai lah? Weh, belum unlock tu Scorcher. Aku kena ada 400 tadi. Weh, dah diam. Scorcher tu. Scorcher tu ni macam breaker. Tapi dia ada macam tanduk. Haa. Weh, back. Tengok. Tak matilah. Bukan kau dah lompat dia tadi. Aku tak lepas tu. Lepas tembok. Tu nak expect. Tiba-tiba dah faham kat belakang. Tu lah pasal. Nampak macam jauh. Dah sampai depan. Ah, satu lagi kalau spear. Kalau dia nak lock je ni susah dah. Sebab dia ada dua target. Ui, yang boleh. Dalam reticle dia tu. Ah. Here comes the cavalry. Aku rasa dia dah tembak. Our fabricator, northwest, close. Oh, lock tak boleh tu. Fuck. Hot Buster, mati dong pakai Happy Metal Wheel. Kuat dong datang ni. Dia kuat, betul ya. Dia nak pakai dia, dia baik dia. Kau mati lah. Gila.
tactics improved. Pakai. Wih. Boleh pakai. Tak boleh pakai. Jaga. Boleh pakai. Oh. Feel. Yeah, dude. Dropping a pin. East 100 meters. Affirmative. Oh, what is it? Oh, it's a bit East 50 meters. Nice. Oh, there's a McGill. Oh, there's a fight. Eh, aku nampak batu tu. Apa dia tu? Macam batu super rock tu. Oh, ya. Yeah. Tapi ni, oh, ah, mati. Nice. Clear spot pun datang. Kau guna apa? Air Raptor? Anti-material. Anti-material. Oh. Kau tengok mata dia eh? Oh, kena mata dia 3 kali, mampu. Damn. Kalau kena tepat dua kali, dua kali mampu. Haa, dua kali kalau betul-betul tepat, memang kena. Haa, betul-betul tepat dua kali lah. Duh. Oh. Kena hell bomb dekat atas. Oh, tu. Duh. Oh, dah biasa pakai light armor, pakai medium terus. Rasa berat eh? Tu lah. Pakai heavy ni. Alamak. Alamak. Oh, kau pakai heavy je. Kau tak mati ni kena, kena dengan Hellbomb kan. How'd you like to taste for freedom? Oh, nice lah. Bada. Dia kat ni ya, silo ni ya, kena panggil. Calling in a hell bomb. Calling down supplies. Wih, alamak. Nanti sekejap, jangan. Oh, tak. Jangan bagi supply. Tak, tak. Okay. Lagi boleh ambil ya? Dah boleh. I'll handle the terminal. Okay. Okay, 300 meters. You biasa yang selalu panggil tu yang pegang energy blade. Haa ah, dengan pegang pistol. Pistol besar. Malam mendatang tu lah aku tembak tak lepas ni. Oh iya ke? Yang dia guard sendiri. Dia tembak ni dekat macam tu kan. Pakai ah. Sub kan. Tak tak lu. What the heck. Aku spektik kau nak bunuh benda tu kena ni macam ni lah. Pakai boom last. Mereka dah seku. Bengong. Oi, ibu pedih ke ni kalau? Oh, dia. Alah, ni tak ada aku nak bang muzil dengan mesti. Ada super simple je. Ada dia suicide pun dia. Ha ah. Oh ya. Oh ya, ha. Jalan ni dekat dalam mesti. Betullah simple kau tak ada. Oi, depan ni. Nampak ramai betul betul. Siapa ni atas sini? Get off! Ini lagi. Belakang ada ya? KV. Kena masuk ke belakang. Kesinan dia. Ada gempa, Bush.
Tank gempa ni sedap dia mahal lah sebab dia pun ada stun. Ah, dia macam great. Jetpack ni kalau, kalau tak belakang dia kalau tak boleh pakai dia merah. Oh, aduh. Never mind. Oh, bukan boleh tembak ke? Tak sekolah ni. Lompat. Tembak apa tu lah sampai dia punya ni. Dia tu kan pinggang kan? Kaki dia, kaki dia. Oh. Oh. Tembak pinggang tu. Eh, boleh buka kan? Metal. Oi, super credit. Nice. Siapa? Tagging location. Macam tadi dah helper. Punya ini ada fabricator tadi dah. Never mind. Northeast. Not fabricator. Northeast. I'll take it. 100 meters. Tadi dulu. Oh, dia tak dapat dia. Unleashing democracy. Oi, dia ada one drop. Bag's empty. Nobody disrespect. Yang machine gun tu, dia ada try. Dia ada shield. Ah. Jauh pula dia tu. Calling down a sentry! Mag's empty! Mag's empty! Mag's empty! Not to let them. I do! Rare sample collected. Hey, dah saya boleh. Dekat sini dah boleh balik. Oh. Oh, ammunition ya. Oh, okay. Shell. Boleh help bomb. Boleh help bomb. Tambah lagi. Rapat boleh kita dinding. Wah, besar. Mesti confirm terminal dekat dinding. Masih baik ni. Afi dalam dinding. Takut. Jom. Buat ayam. Oh, nasib baik ada kita. Wuih. Wait a minute. Southeast, 100 meters. Ada 5 minit. Eh, asal tak settle lagi tu? Eh? Eh? Dah am belum tadi? Dah. Tak kena ni. Dia tahu ke dia tembak? Dia tembak. Oh, Maaf tak jauh pun dia boleh tembak di situ. Eh tak, tadi meletup. Oh ya? Yeah. Meletup tadi. Haa, dia tak api-api ni dah meletup lah. Ini ada dua, macam dua spot je. Ini ada satu lagi. Oh, okay. Betul-betul. Oh. Dia kena rusak tu. Calling in a health bomb! Oh, wa'alah, dia dua. Yop, dia meletup. Dia buat elbom. Ok, elbom arm. Ada ayam atas tu. Freedom never rests! Another triumph from many.
Mangat dia lari ke aku. Temelin. Ball drop. Lah, mission primary siap baru dia turun eh. Apa? Haa, extraction punya tu. 100 meters. Kill the one withdrawing to rearm. Eh, lepas. Tak aku anu yang satu. Belakang. Warning, you are in range of enemy artillery. Artillery ya. Ah. Woi, kat sini oi. Sebelah sah. Eh. Di atas. Dia punya penyelidikan daripada warning, you are in range of enemy artillery. Oh. Oh. Pasal airstrike dia mentok. Passing air support. Alah, melantun lah. Wait. Yang depan ni merah. Merah. Satu lagi. Tangan di aim. Requesting advanced weaponry. This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone. Pelican 1, landing in progress. Oh, mana tadi blok proses? Oh. Second location. Cancel that. Okay. Usai. Countdown initiated. Stand by for takeoff. So say, Pelican 1 beginning ascent.
Ada yang kat ujung ni. Satu ni. Ada satu lagi. Aku rasa kita pergi lah microwave tu. Kita pergi je nanti. Yang sif. Panggil oh, oh, lah. Aku baru teringat. Dia lepas kita dah naikkan, kena tekan terminal tu ni. Oh. Betul lah. Tak ditekan. Itulah bertenang sangat. Apa dia? Bertenang sangat. Bertenang. Apa? Helmet meletup pun tak perasan. Macam haram. Ada aku tengok pun, bos tak mampus. Bom ni meletup kan. Boleh cakap tak meletup pun. Aku macam pergi mission ni macam pergi ketih ke kan? Macam apa? Macam pergi ketih. Mantap. Lots of savings collected. Ke meja order tak ada lagi. That's a good mission. Dah biar meja order ni. Settle lah. Eh, jap aku nak beli lagi. Mau dah. Ah, beli lah, beli. Personal order korang dah siap ke? Oi, itu grenade ni aku jarang guna sebagai launcher. Kuasa bagus lawan Baghdad tu. Dengan swarm dia tu. Jom lah. Selesai kan? Jom. Eh, selaga ni elok pakai lawan apa? Dulu boleh, ha. Sebab dia kuat, cuma tu ada slow. Dia slow, fire rate dia slow eh. Oh, fire rate dia slow. Main Helldiving? Tak. Tak main kuasa. Kuasa guru boleh main susah mission. Eh, aku bukan. Susah tu impossible. Possible kot. Cari yang defend, join orang tak ada. Defend tak ada, dia baru habis tadi. Terminate swarm boleh cari makan ke kalau nak ni. Haa, boleh ni. Itu yang senang. Pakai apa? Pakai no, dah personal order tu, grenade launcher. Aduh, malas betul lah. Asal korang tak suka? Dia ni eh. Tak kuat dia kan? Dia lancar minta. Haa. Tu lah. Dia seorang dua pakai dah okey dah. Kenapa aku pakai? Alah. Full. Jajuk. Kau join orang ke? Haa. Impossible. Kita nak start kita punya je. Nanti ada... Helldivers across the galaxy are fighting for every inch of territory. Where will you join us? Biar nanti ada orang join apa. Asal lagi depan open eh. Ada shield, bila lain eh. Shield, mission yang shield, oh dah tak ada eh. Shield dah tak ada, haa. Yang shield tu hanya untuk defense je. Kalau kita kena defend planet, haa. Defend planet eh, mission ni apa? Trap within. Tapi ni yang sikit orang kan, yang 20 lebih kan. Yang mana? Jap. Yang dia macam 20 orang keluar. Ah, ya, betul. Selain itu, yang kill terminate tu tak ada kan? Cuba pergi ni. Ni, big swarm. Boleh. Berapa banyak kena kill? Tak tunjuk lagi. Tak, yang personal order tu. 50 tak silap. Coba kita dua bawa. Sampai bawa support weapon. Tak pun aku ni. Aku dah complete lah aku punya ni. Oh. Kalau nak aku bawa kan boleh je. Green launcher. Tak apa, aku bawa aku main support weapon. Sebab aku biasa kill yang batalkan ni aku memang slow sikit. Eh, main challenging lah. Challenging? Haa. Challenging. Lupa kan nak tukar. Mission preparation aborted. Simple lah kot. Aku rasa sebab nak kerjakan ni kan. Impossible. A worthy choice. And you says destroy. Yeah.
Allied destroyer. Take command of the galaxy's liberation. Atuk saya kerja dari pagi. Itu lah. Rajin lah orang lokum tadi. Ke memang kena? Tak lah, saja. Oh, saja je lah. Duit. Kena beli PC lah, ya, Mat. Untuk Winnie. Ha? Kena beli PC untuk Winnie lah. Dengan harap lah. You have a strategic guy. Mana dia nak main? Sekali tengok dia dapat anak. Beli untuk anak, aku lagi ada harapan. Hellpods Prime. Memang dia taruh PC selang kan, memang dia buka. Dia buka azan sebesar. Azan sebesar. Aduh, nak cari D 070. Apa? What about here? Here? Adon. Jun. What about here? Ni apa ni? Infinite. Tak, yang macam swap tadi kita buat, Matt. Yang kill tu je. Eh, Grand Launcher dia support weapon ke apa? Ah, support, support weapon. Okay, aku buat sendiri. Boleh, aku buat dua setiap jam. Aku buat satu support weapon yang Grand Launcher. Lepas tu aku buat satu lagi EAT untuk backup. Padahal aku kena faham. Ah, okay, okay. Cluster je takut dia nak bawa. Dia nak pump. Bawa airstrike lah. Tak pun aku bawa satu ni ke? Dia lemah dengan apa? Gatling eh? Haa, Gatling. Gatling ke Airburst ke? Fire rate dia 80 ke? Apa dia? Fire rate dia 80 ke fire rate? Haa, fire rate apa tu? Slugger. Haa, slugger. Haa, dia memang slow. Dia slow tapi kuat gila. Tapi kalau nak tengah form kena banyak-banyak je. Tak boleh ni, kena pakai engineer ni ke. Spray and pray lah. Spray and pray tak ada blue lagi tuan. Oh, okay, okay, okay. Tak ada duit tuan. Gaji tidak masuk lagi. Aku nak bawa bom api nak try lah sebab tak ada bug hole kan. Dia sendiri impact lah. Tapi dia besar okay. Dia dia. Apa dia? Area dia besar. Area dia dia bertahan lah. Tapi okey je kalau nak ni. Baling kat bug bridge okey lah. Oh, dia macam mana? Oh, nice. Bimble man. Level kosong, what the fuck? Level kosong kan? Sis lah? Kat, tak kat, dia belum. Kat aku punya monitor ni. Ting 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 ting. Allied destroyer has left squadron. Lada. Lada tu buat tu. Tak. Tak ada kadang-kadang aku main pun kadang-kadang tiba-tiba dia keluar kat dia semuanya balik. Tak tahu. Dia pun dia. Sekejap tengah 4 orang cukup, tiba-tiba tinggal aku orang. Aku rindu siap. Tengah bisyap lah dekat semua. Menang tewas. Apa dia? Oh, alah sebab dia bug dia punya roket ni tak launch. Mana pernah taruh tunggu bagus buat. Apa dia? Airbus, Airbus Gatling, ah. Terus bidang dulu ni. Orbital inbound. Tak usah hidup lagi. Wuih, gelap. Terima kasih. Oh, nice. Nice, ni ada wall of fire. Oh, ada apa tu? Bertitan. Wah, AT dah.
Yeah, yeah, yeah. Come out! Delivering payload. Bola punch, bola kaki kita. Oh nice. Nice. Tiga kali tu tempat balik. Oh. Okay. Tiga kali. Okey ah. Wuih, bapa eksplosif bayi. Bodoh lah benda lah. Tapi tak biasa tu, tekan apa pun. Charger. Tag charger aku dah try land dia. Aku dah. Oh, tak kena. Sorry. Oh, sekolah lagi aku charger. Fuck. Dead. Charger. Helldiver, never die. Have to break the pace of freedom. Apa? Oi, oi. Kau tu belakang aku pula. Aku tak bunuh dia. Reinforcing. Fire the gun. Saja tu Queen ada lagi Okay, aku rasa aku balik kau pakai dan tumpul. Aku tukar meja apa. Eh, korang dah guna belum tu? Green launcher. Oh, ada lagi? Heavy. Ada. I'm out! Aku tengok sekali. Ini satu. Aku tengok dua. Wih, tak mati pula. Dapat lali. Sekali. Aku terpinjak tu. Dua sahaja. Jadi mana tu? Allied destroyer joining squadron, deploying Helldiver to combat zone. Cepat tek, badan tu. Reinforcements on the way. Oh, nice. Tak, kena. Cepat ah. Lompat. Reloading! Panggil lagi. Siapa? Ada kawan tolong. Oh, nice lah. Wait, ada lagi. Tengah diam. Tengah diam. Sampai. Sampai aku rusak. Apa gantri? Sampai. Supply tengah kuda dah sedap. Sekejap tim baris. Tadi ada. Supply tadi pecah apa? Dekat lantai. Wih. Eh, asal aku mati. Calling in reinforcements. Bug breach. Watching orbital. Pecah terus dalam tinggi. Keluar. Satu. Dua. Tiga. Oh, tak mati. Ah. Lagi, lagi sikit. Nice. Ya Allah. Dari mana? Requesting advanced weaponry! Oh, pistol. Standing in an eagle! Bug tunnel breach! Reloading!
Oh, dia kejar tu. Itu mana? Fall. Freedom marches on. Thanks to you. You may proceed to extraction. Where lagi? Bursting air support. Dua. Attack underway. Kita ke sana dek. Oh, always good to have another hero on board. Madam. Yep. Well done. Wow. Asal. Apa lagi tadi? Ini dah siap. Masa macam tak banyak sangat mungkin. Tinggal berapa? Gini launcher. Berapa gini launcher? Tak pasti lah. Aku masih 50 aku ingat. Truly are one of Liberty's greatest. Katakan escape. Tik. Kau ni 2 minit. Dah tak tunda. Apa dia buat? Apa dia Dominator? Dominator, jar tu eh. Ada dia? Tak. Mission coordinates sedap locked. Tak? Tapi dia... Hellpods prime. Macam ni eh? Dia bukan bolt action. Dia tembak dia macam... semi-auto. Remember, tak salam tak mau bayar. Apa? Siapa? Dracula. Hellpod launch suspended. Sorry. Jangan kalau masuk rosak nanti. Rosak. Dalam maintenance lah. Orang-orang tu ke. Jangan main game, rosak. Jangan. Buka tutup pintu tu rosak. Rosak. Ambil elektrik. Seperti habis eh. Tu lah. Seperti habis dah rosak. Dia pakai recoilless lah, aku buat agak, buat expendable. Siapa? Oh, ah, seriously. Expendable. Expendable. Cluster lah. Cluster. Gadok dah tak nak bawa dah sekarang. Che, yeah. Tak boleh hati, weh. Ambil hati. Orang ada cannon ke? Bawa asal kek budak. Pada betul nak pula lah, merah hitam. Nak bawa ni lah, belai yang eh tu lah. Tak ada kek apa tu. Oh, tak ni, dia pula sama dulu. Saya tengok malevolent creep ni, creep kek ni. Betul lah, teguran. Haa. Hard launch initiated.
Terus lagi sekali tengok macam mana. Ah. Oh, yang kau pakai tadi. Tadi tak pakai sebab kita defend kan. Dia dah orang rapat dengan kita. Kalau spam ni sendiri mereka ni kan. Bila kena kejar, kau tembak dapat 23, 24, 25. Haa, tu lah. Tak clear senang. Tapi dia punya pancut-pancut tu kalau kena member yang pedih lah. Itu lah. Kalau tak senang tu bakar. Cuma tu lah. Cuma tu tiarap lah. Ah, sudah. Allah, you are the best of the best. Live up to your name. Live up to freedom. Wuih, kepala mana ada recall dia? Kenapa? Kan, recall dia celaka kan? Wuih, bapa recall dia. Oh, tapi ini snitch dia. Tapi belakang aku. Wuih, Dik. Apa, Hassan? Nampak keluar sama keluar. Oh, nampak. Sekejap. Dia satu dah. Oh, dia punya tu dah buka ah. Punya kulit dia. Sekejap, sekejap. Aku tepat dengan ni. Okey dah. Okey dah. Mati lah, tenaga. Tapi laju. Ya. Baru tunggu. Dia dah lapar tadi. Nak ammo sikit. Cipai. Lepas lah. Oh, ni ada lagi. Ini ada lagi. Ada dia. Ini dia. Oh, apa dia benda tu? Apa ni? Ni apa bawah ni? Tu siapa punya? Oh, expendable. Tak sedap. Tak sedap? Tak sedap. Dia kuat abad. Kau kena, memang kena aim dulu baru kau tembak. Masanya dia punya aim macam bangang lah. Eh, ke atas. Haa, ah, betul. Dia naik dulu lah, dia punya ah. Bullet. Betul lah. Betul ke dia main suicide? Macam tak banyak lah. Wih, nice lah. Affirmative! Alah, aku ada kena box stamina. Ini orang down ni, main sendiri ni. Asal? Alok-alok-alok macam tak sedap. Oh, tu lah. Dia orang down ni. Apa, nanti mungkin buat panjang dia. Dia patch. Oh, tu kali. Eh! Wih, tak kena. Kena ke? Tak. Kena. Cik. Ah, kenapa? Kau pakai breaker kan? Aku pakai spray and pray lah. Eh, Fee! Belakang sikit, Fee! Tembak aku one shot, bukan aku tu. Asal? Tik! Belakang, Tik! Tik! Aku kena buff yang tak boleh skip. Oh. Nak tembak lagi? Ambil lagi. Wih! Oh, nampak! Mungkin sebab tu aku squatter. Oh, aa. Oh, aa. Atas ni patrol. Hahaha. Kau drop aku betul. Kepala satu kena. Ah, okay, okay, okay. Thank you, thank you. Oh, nah, tak kena. Okay lah, wah. Point me to the enemy. Marking location. Reloading. Yang mana? Yang apa dia? Apa dia? Kau punya karakter yang mana? Yang biru. Aku punya biru ah. I got the terminal. Eh, nampak spear aku ah. Mana tadi? Oh, spear back ah. Tapi. Oh, bola. Rasa mamak ni dah ambil ah. Ha? Nah, SSD dah. Oh, wait, aku tak nak bawa dong. Aku takut tertinggal. Kenapa kau? Apa dia? Bawa apa? SSD. Wih. Batatan. Mana? Tu aku tengok. Jaku balik ke. Oh lah.
Oh, what the? He left her. What a terminal hatch. Yeah, what reason? Hatch. Use terminal to open. Oh, terminal. Okay. Dah. Eh, masuk SST. Dah. Mama ni dia terkeluar. Selalu tu jadi. Oh. Alright, nice. Panggil source beacon lah. One step closer to mission completion. Sending out an SOS. Oh, nice. Itu kalau nak apa? Kalau orang tengah cari game nanti dia prioritize kan dulu. Oh tu lah SOS. SOS. Allah ya. Sorry aku bom api. Lupa. Pada eksplosif aku sempat aku boleh pecah kan. Eh tak boleh ya. Bug breach. Wait, tolong. Evi nak tembak tiba-tiba aku datang depan ni. Masa dekat aku apa-apa. Ya. Sebab expendable kan. Lawak je. Dah lah. Benda-benda tu. Aku nampak ni tapi di Orson. Southwest. Oh. Boleh tergen ke dia pecah. Allied destroyer joining squadron deploying Helldiver. Lazy budi ya. Okay. Patutnya boleh lah bayar. Tukar pegawai. Dah tunggu sejuk lah. Aku pakai Yeti. Oh.
Oh, block charge you. Kaki, kaki, giri. Reloading! Nice. Sekejap. Tak pecah wave, dah tepi lah. Tak pecah kan? Allah, about to reach. Paling impact grid dia boleh termati. Oh, dekat stand. Oh, Allah. Tak, tak, aku kena ni. Apa, bantai turunnya blade. Tak, tolong. Apa dia? Ada bongkar. Okay, okay. Ada damage juga kalau orang dekat laser kat kulit ni. Wait, I don't know. Wait, fuck. Wait, tak perasan.
in orbital strike. Lawan dah. Betul lah. Tapi if you beritahu aku tidak, jahannam lah tu. Oh, aku dah cakap dah. Masa tu ni, masa tu cakap dah. Aku tak perasan. Tak perasan. Okay, suara aku. Dah dekat tu dengan aku. Ah, tu ah. Masa game dia terlalu bawah. Affirmative. Dia kena buat apa? Apa ni sample kat sample ni? Ada sample ni kat tu. Sample. Dia tolong dia tu, aku tinggal ambil dia. Tak apa, tak apa. Kau apa? Jom, aku nak sample. Sample. Haa. Lagi lah tengok, sign, check. Banyak tu album sini. Oh, ya. Oh, album sini ada lagi. Depan ni ada lagi. Kau tahu dekat tempat syrika ni ada handphone sebelah. Oh ya. Yeah. Kalau tembak dah settle tu. Wah, settle lah awal. Tapi tak ada angle. Tak ada sample atas syrika. Selalu ada syrika Venus. Weh. Nampak depan kau. Warrior. Dia datang kat keluar. Allah, sorry. Tak apa. Baling aku buat kan. Ah, terasa. Engaging terminal. Mission map updated. Helldiver reporting to the truck. Eh, jump, get the word. Tagging map, south east, 100 meters. Request dulu. Dah tinggal 2, don't aim first. Dia tak boleh tambah ke? Apa dia tak boleh? Eh boleh tambah, dia ada dia punya booster tu.
tapi tambah okay, empat dia kalau empat orang. Kanan, kanan, kanan. Oh, dia nak buruk lah tu. Oh, dia tempat bawah. Terima kasih kerana mendapat kami. Woi, tersangkut lagi tu kan. Eh, fail, fail, fail. Ada dua. Eh, cakera ni dah terbuka. Dia tembak. Okay, satu dah mampus. Lagi ya? Oh, dah lagi ya. Ya, buat dia charge. Going supply beacon. Engage in terminal. Sorry, eh, mana SSD? Dia panggil lah. Kat Aziz. Rare sample collected. I got the terminal. Supply. One step closer to mission completion. Dropping a pin. Northeast. 300 meters. Batu, batu. Oh, okay, okay. Yay, triple camper. Mantap. Rare sample acquired. Affirmative. Yes. Alien. Eh, belum. Ada lagi, evacuate. Dia yang terus kita dah tak ada ni ya. Dia tak ada reinforce. Jadi kalau satu eagle extract gagal habis. Kau nampak titan tu? Nampak? Oh. Orang expandable dulu. Nak lawan terus ya? Cepat, cepat. Ada orbital ya? Tak, tak, pakai expandable. Jauh lagi dia. Alright, ni. Kita mati. Ya, ya, aku kesal dia aku. Clear shot. Yeah. Yeah. Kacau betul. Apa dia? Biar kacau. Kaki dia kacau betul nak tembak badan dia. Badan dia. Bagus dia spill, terus buka badan dia. Wah. Kalau kena kepala mati terus, kalau tak kena ke badan dia buka. Man. Nice guy. Nak aku start ke? Terminal? Start. Semua dah boleh. Weh, macam ni ada behemoth. Ya, behemoth. Cepat. Ha, kira? Haa. Wush! Wih! Woi, first time dulu nampak. Oh, aduh. Woi, Allah. Ini dah sejuklah. Paling gas yang ada ni. Tak, belah. Mari extract. Ada lagi, charge. Tak boleh dia, aku dia, aku dia. Okay, last. Woi, wait a turn. Woi, wait a turn. Take spear, take sini. Jajap. Oh, freedom. Allah, aku habis. Calling down supply. Okay. Reinforcing. Oh, you don't need. God damn it. Jangan terbang. Nice. Lebih kuat. Engaging terminal. Aku mati. Aku ramai tu warriors.
Lari dulu, lari. Jangan balik. Kita panggil dulu kalau ada. Supply ke mana? Belakang situ je masa. Macam lah. Eh, dah panggil lah. Panggil apa? Orang. Apa yang panggil? Oh, dah panggil lah. Calling down a support weapon. Got a sample. Sample dah ambil lah. Dah dah. Weh, ada orang. Caju. Dah, korang. Defend aku. Aku tekan. Ah, okay. Kita nampak kita. Kita nampak dia. Oh. Dia pusing kalau mah ada macam ke sini ya. Di spear dia. Ada dia. Lawa. Oh, lawa lah. Nice. Melang lah. Dua kena kepala. Ha. Oh, dia muntah. Oh, dia muntah. Aje, oh depan ni betul. Tepi sikit, tertimpa. Dah, nampak bridge kat depan ni bridge kan tu. Kembalik, kembalik. Allah, dia jaja. Kau pun tinggi. Aku jaga kau. Tentu kau tak jaga. Paling je, Bi. Oh, mah, dia charge diri. Try. You've done your duty. You may extract with honor. Jump. Macam ni yang jar tu eh? Jar apa? Bukan, bukan. Jar lebih kurang lah. Ini saya jar, tapi jar eksplosif. Scorcher ni dia.
kembali ya. Kita ada sampel banyak kan. Tua. Mana kita ni? Saya ke sana. Kita nak pergi extraction ni. Ada orbital. Nice, nice. Kerja jam belakang. Hello. Oh, thanks. Ada sample drop out tu yang aku tag. Haa, ada sample tu. Haa, punya yang tadi yang... Tombak. Aduh. Eh, sample aku. Calling in reinforcements. Apa mana? Aduh, aku kena pijak. Sial betul. Allah, tak ada ni. Aku ada sample, tak apa-apa. Aku ada sample. Lama ya. Sample lah. Tak, super kau sampai ambil ni. Oh, ada charger tu. Sekejap, aku boleh gini lah. Pulling in orbital strike. Boleh? Ada yang dia buat. Cuba. Wih, ramai banyak kerja kau. Dari. Eh, Yafi punya tenang ya? Dah. Jom. Extraction is available. Jadi kerja ke? Bisa pergi biasa kau? Okey, tak? Orang ya. Oh yeah, makes sense. Calling in extraction. Letak sample. Oh, boleh mati. Dia dah tua lagu tu dah. Letak sample. Dah. Watching fortifications. Sample. Ni baik sama apa? Satu kan? Jagging location. Satu kan? Oh, dia arah north. Titan. Going in orbital strike. ETA T-minus 1 minute.
How about a nice touch? Aku dah panggil lagi instrument. Mati. Oh, mantap eh. Tak mati. Aduh, tak mati tu. Mati. Ini saat. Tamgam gas. Eh, giring tau. Hidup lagi. Okey dah. Guys. This is it. Guys. Sample pada dia. ETA T-minus 30 seconds. Throwing supply beacon. Take it. Dropping item. ETA T-minus 20 seconds. Ready, take it now. Reinforcing. Run, blink. ETA T-minus 10 seconds. Fire in the hole. Yeah, fuck with them. This is Pelican 1. I have visual on the extraction. Wait, check it. Heavy. On my position. This is Pelican 1. Preparing for touchdown. Taki di, Danny. Titan. My Titan. Nek. Preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Dada. Extraction complete. Falcon 1 beginning ascent. Liberty has seen you through. Susah sih kelaga. Oh susah eh. Itu lah. Susah. Dia lambat sangat. Lambat sangat lah. Budak main bug kan. Lepas tu kan. Lepas tu dia bukan burst ke apa tau. Dia memang. Ha dia memang sakit satu. Lah. Dia terus diet apa. Street satu macam tu. Banyak lagi tu. Cantik. Mantap. Kena masuk lah sini. Mesti teruk aku punya ni. Aku punya accuracy kita kelam. Okay lah otak sikit kata Aziz. Fikir otak sikit. Apa benda tu lah? Aku rasa meme Melayu pun. Haa, harus fikir dah sendiri. Membuat Allah letak. Tu rasa Allah letak otak kat mana? Kat muka. Apa benda tu? Ada budak-budak perempuan. Has left squadron. Welcome back. Necessity evil of war. Helldiving. In the hour of our desperation, we may yet find salvation, but it will come at a terrible cost. Tak masuk. Ay, ada kerja. Oh, alu. Tapi I join sebab at least meriah sikit sampai buat kerja. Oh, okay. Boleh dengar kita bersama. I join Discord. Ya, betul. You're here. The galaxy awaits your salvation.
Helldiver, take command of the galaxy's liberation. Innocents perish with every wasted second. Mana dah lu? We must act. Ini pergi mana kejap dah tak ada. Ship Mario. Exploring channel. Patriotic apa yang ship module ni kan? Huh? Yang Patriotic Administration Center tu ambil kan? Yang mana lah? The first kali donation accessory sahaja yang apa ya? No. Support weapon maximum number of variables. Ah, aku ambil. Ya, no. Tak payah dia tak. Tak payah nak musuh-musuh kan? Nah. Aku ambil je. Aku memang ambil semua yang aku boleh upgrade lah. Kiranya yang sampai yang last tu, yang last upgrade tu memang biar je lah. Eh, taklah biar, maksud aku kerja yang last je lah sekarang. Oh, kau baru nak beli ke yang donation access license tu? Oh, lol. Aku penuhkan yang hanger ni. Orbiter Cannon aku tak ambil lagi tu. Ha? Orbiter Cannon? Bagus juga ah. Tapi tengok juga ah, kalau yang kau suka guna Eagle lah. Kena best ke? Ya, sepertinya. Lepas tu Sentry ni pun bantu lah. Sentry aku tak ada langsung. Dulu aku tak suka Sentry. Lepas tu lama-lama ni, ui bapak baik siapa. Dia defend lah. Time defend ataupun nak belah. Ui tak jangka tu boleh buat jadi untuk attacking. Selalu diorang yang apa, dia kena datang ke kita kan. Haa. Veteran dia letak. Contoh macam nak pergi fabricator kan. Dia punya apa tu. Kalau letak kat luar, kat tempat tinggi. Lepas tu nanti ni lah. Nanti diorang yang apa tembak kan mana-mana yang buat datang. Dia dah liberator penetrator. Kenapa? Liberator biasa damage 60, penetrator 45. Kan tu yang aku pakai benda tu bapak sayur je. Sayur kan? Tapi bagusnya kalau untuk yang macam apa ada armor tu, dia boleh tembus lah. Tembus lah. Macam yang high regard yang mesti liberty concussive ni. Light pula. Weh, tapi yang ni baik tu buat lawan bug. Dia tolak, dia ni, dia tolak ke belakang. Lawak je, jauh lah. Tapi aku buat lawan robot tak best lah. Konkasi kan. Konkasi tak sedap eh? Ha? Nampak? Konkasi tak sedap robot? Nah, tak. Bug sedap.
Tenderizer ni okey, tapi bunyi dia macam macam senapan itik saja aku dengar. Tenderizer. Ha. Oh. Diligent ni sedap tu. Diligent counter sniper ni sedap. Ha, diligent sedap. Tapi sebab aku tak tak suka main sniper kan. So aku memang aku pakai masa mula lah. Masa mula dapat tu. Eruptor ni pun sedap kan dia. Ha. Eruptor aku tapi tak pernah dia try. Punya, cuma capacity dia 5 tau. Ha. Tapi yang sedap lah. Tapi kuat tu. Kuat lah kuat. Saya boleh boleh letupkan di bawah aku. Ni apa? Charger? Tak boleh? Charger aku tak pernah try lagi sebab charger tu laju nak aim tu susah kalau pakai. Hmm. Charger aku rasa kau boleh tembak kaki dia tu biar kaki dia lama dah. Kaki dia buka lepas tu baru boleh tembak guna kaki dia medium kan? Haa nah. Oh selaga tak sedap kan? Aku itu guna lawan robot sedap gak ah. Robot sedap, robot sedap hmm. Tapi bug tak sedap lah. Bug sebab dia orang dia orang banyak. Banyak. Susah nak spray. Betul. Kalau robot aku sedap. Robot sedap tu. Tapi memang kau kena aim dulu baru tembak ah. Kalau tidak laut shoot. Laut. Tapi robot besar-besar senang lah nak kena. Ah, tu apa? Kan? Nak aim apa? Slugger. Slugger. Eh tapi ni yang ada projectile bukan dia? Tak tak, yang ada projectile Punisher. Cutting Edge. Macam nak beli ni lah. Boleh bang. Steel Veteran. Steel Veteran? Kau bukan ada. Ya bukan ada ke Super Season? Kau kan, Steel Veteran punya weapon ni, yang page 3. Ni mana? Oh, Dominator. Jar Dominator ni. Dia mampu. Great protein, dia mesti 15. Dia okey ke? Sedap, sedap. Kan, saya bagi 7 out of 10. Shotgun? Apa dia, Pat? Shotgun? Yang mana? Jar Dominator. Eh tak, dia... Sekejap eh. Bukan shotgun tau, dia eksplosif. Dia macam kau tembak ni, grenade launcher. Haa, peluru dia kena... Dia macam explosive kan? Haa. Sebab ni kena baik-baik sikit tau. Haa, betul. Kalau menatang, menatang tu dekat kan, ha. Melantik. Ya tu. Aku nak, tak biasa pakai eruptor. Aku bawa lah, nanti kau try. Ya, try. Kau nak bawa apa? Incendiary kan? Apa dia? Aku bawa jadumi kau nak pakai breaker eh? Oh tak tak. Jaduminator. Tak, kau nak bawa. Tak, tak pakai apa. Oh, nak pakai. Bawa jadi breaker je lah. Jadi breaker biasa break. Engaging orbital thrusters. Lawan apa ni? Lawan apa kan? Ya, sudah. ICBM. Tapi kadang aku macam prefer breaker biasa je bro. Eh, kau nak break, kau nak breaker? Breaker dia punya tu lagi kucuk lah. Kan? Tu lah. Dia punya... Dia punya spread dia tu. Dia tak pas kat lah spread dia. Sikit lah. Breaker tu aku suka lawan ni. Robot. Lawan robot. Kalau lawan bug, dia ni lagi sedap ni kau spray ke. Belakang tengah kejar aku banyak. Haa, tu lah. Bawa je apa? Incendiary. Incendiary. Haa. Bawa ni lah recoil dia satu. Bawa-bawa silakan. Aku bawa ni eh look. Apa dia? Allied destroyer has joined squadron. Nice. Engaging orbital thrusters. Aku tak bawa expendable. Expendable? Aku tak bawa. Oh. Okay, okay. Spilling, yeah. Mantap. Kalau spill aku ni. Haa. Dia dah terbuka lah. Tak
Baik. Tu mamat yang bawa auto cannon. Mix susu. Sumbu dengan rail cannon pun okey ke? Ah, tu lah. Selalu aku buat macam tu lah. Rail cannon baling dulu. Lepas tu aku timbang. Nice tu. Cuma kena bagi salam sekejap. Ah, tu lah. Kan tiba-tiba dia dua sisi. Satu kena dekat by Titan, satu lagi dekat Nathan. Dekat Warrior dulu. Dekat Warrior. Main apa lah? Masih pro kan? Susah. Dah boleh Helldiving. Agak. Dia ada kena cukup 4. Boleh je nak main dengan ni. Random. Macam tadi lah. Asal macam nak ni. Dah gasak. Tak ada lah, aku rasa yang Helldiving korang semua dah tahu lah. Aku rasa tak ada. Suka punya. Oh, mohon. Okay, nice. Dik, senjata. Senjata. Nak drop. Kena mati tu. Haa, tu lah. Tak apa lah. Lah, jalan-jalan. Jalan je. Dekat je. Oh, depan kita ni ada ramai. Alah, itu small. Apa dia? Small people. Calling in an eagle. Bukan ada charge. Dia ada kepala charger. Dia ada charger. Heavy north. Sekejap, aku try charger. Reloading! Now that's what I call liberty. Oi. Heavy, northeast, on my position. Aku boleh orbital lah charger. Orbital strike. Tu pada patu tu, kenapa kau pergi ke padang tuan? Fuck. Tagging location, north. Requesting air support. Lari. Reloading. Get your ass over here!
kerang. Tangan ramai. Titan, Titan. Belakang batu. Oh. Aku dah guna orbital pun. Kau ada. Nak lawan eh? Tak, tak kita ni dulu. Sebab dia kan macam ke sana. Alright. Kita lapor gitu ya. Tadi ya, tak lapor gitu. Kita balik. Member patah balik, oh tempat dia mati. Nice. Laju-laju. Lakap. Woi. Rack empty. Charger tengah ramai. Woi, serius ramai. Lakap kopi. Heavy. On my position. Left the charger. Freedom never sleep. Calling in reinforcements. Jelas, bawa lah. Oh, charger. Charger banyak lah. Mana charger? Tag kan? Satu ada di situ. Ya, aku ni 14 ribu ya. Reinforcing. Tadi nak pakai air punya jar tu. Eh, ambil lah. Tak apa-apa. Aku sedap pula pakai jar. Sedap ke? Sebab dia eksplosif. Dia memang tak boleh sekat. Okay. Sekejap ada aku punya. Aduh, tak apa lah. Pula-pula ada. Mamat tu macam mana tu? Apa dia? Mamat tu. Jangan ambil daripada robot lah. Silah ke charger. Aku tembak airbomb dia. Haa. Dah stop belakang. Kena. Charger ni cengkeri eh. Macam boleh advantage. Heavy. Oh, ok. Reloading. Afiq berhenti. Okay, dah buka. Rare sample collected. Champagne. Got a sample. Let's be well. Up front. Sending in an eagle! Attack on the
Ah, setan. Throwing grenade. Calling in reinforcement. Request approved. Reinforcements have been launched. Reinforcing. Atas aku dah balik. Mission X 30 minutes remaining. Sengong lah katang ni. Calling in reinforcements. Lagi ni dia mencaci. Request approved. Reinforcements on the way. Lagi ni dia mencaci. Bags empty. Joining the fray. Okay, nursing steamer. Dulu yang tembak one shot. Gila yang besar. Laka. Timah tadi tak ni. Tak makan. Eh, batu eh. Batu dah. Super. Super. I don't care. I just want good delicious food. Macam ramai ni banyak. Ada sneak kan? Buat apa? Ada. Kena bamboozle. Nampak lah. Member dah potong lompok lah. Cool, dah, member dah ambil lah aku rasa. Atau sama dah ambil. Tadi dekat sini kan? Eh? Haa. Haa lah. Kat atas dah ada lah geng. Surprise! Apa benda lah. Oh. Tak apa lah, aku dah penuh. Affirmative. Thank you. Reloading. What's wrong? Heavy. On my position. Oh, I'm charging. Oh, nice. Lah kita menyelesaikan misi. Misi mustahil. Oh, kau kat sini. Marsh code. Oh, kena ambil lah. Oh, affirmative. Oh, tu ada ni apa ni? Kita
illegal broadcast. Jom tembak. Ring game? Oh ni illegal broadcast? Haa tu. Yang protect. Okay, okay, okay. Nice. Very nice. To the sky. Wait. To the sky. Wait. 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 Rotik! Tembak tu, dia punya kulit dia dah ni lah. Ada lagi, baik. Eh, charger ni? Wih, ramai tu. Belah je. Pergi ke sound. Mati dong mama. Mati. Wih. Tiba-tiba kat kanan kita. What the fuck? Tunggu dah. Oh, tahu. Allah. Sekejap aku orbital lah. Requesting orbital strike. Real? Okay. Charger mati. Mati. Wait, chow, chow, chow. I'll go leave. Ni ada some feel. Sedap lah right, lawan nombak. Tidak langit. Explosive eh. Oh sedap kan tembak bal, bal besar-besar tu. Dia ada resupply ke? Panggil supply. Ambil lah. Ah, lemak. Dah put down. Kat mana? Ni belakang. Oh. Democracy fills my sample container. Here. Spill habis. So, dia yang bawa kotak habis. Ha. Thank you. I'll handle the terminal. Oh, ni kena tarik ni kan? Tagging map, west, far.
need supplies. Omi Dota banyak ada sekarang. Apa dia? Yang dekat Steam aku ni. Banyak Omi Dota kan. Semua nak try Dota baru. Dota baru? Ada baru ke? Ambil baru ni. Toto Dota. Ada map baru ke? Jadi kalau nak spill update baru. Oh. Itu kasi ni. Yang buat jadi peta lah apa. Oh. Bapak ah. Dia punya skill jadi peta. Arti je. Oh ya, bukan skill. Tu boleh pilih ya. Boleh pilih dah sebelum dia. Guna pilih kena teleport ah. Oh, dia macam Oh, ingat kan kosmetik ke? Punya memang ada ni function dia. Effect pada skill. 20 minutes remaining. Budak skill. Launch ICPM. Baru lah, I should give this one. Weh, ni explosive ni aku benci betul dia dekat tepi. Macam bang lah. Dia terbang kau. I'm on the terminal. Calling down fortifications. Okay, kasih buka. Sample collected. Requesting supplies for the toss. I'll handle the terminal. Oh, dah buka dia. Jadi mesin aku macam lambat sikit. Apa dia? Jadi mesin aku macam lambat sikit. Oh, ya. Yeah. Yang mesin dia macam bunyi. Oh, network. Aku punya pun macam tu. Okay, get ready guys. Incoming daripada east ada. East. Belakang tu. Haa. Bukan roll tu. Tagging map. Northwest. On my position. Tagging location. Fog. Northeast. Cancel that. Wait. We used terminal lock. I got the terminal. Dua. Tak asal. Tak. Terminal ni ada lagi dia punya proses ni. Aku lupa. Banyak tu, 9 tu step tu. Semalam aku dapat jam je nak sambung pipe tu. Oh, yang tu aku jarang tu main minat lah. Setempat tu macam tu. Kan? Nasi kat? Sini kat bang. Itu robot je? Tak, cepat ke? Cepat ke? Mana main robot tak hidup? I guess memang benda tu lepas sarap. Bawa bawa sendiri breaker. Salah satu gym tadi. Salah. Jom kita jadi. You've done your duty. You may extract with honor. Tunggu sikit dia meletup. Ini nak ambil supply. Ah, kita perlu. Aku dah ambil. Ambil. Aku pun dah ada ni pakai strategi apa lah. Kerak. Kalau pakai backpacknya strategi kalau kau pakai strong box full terus. Oh ya. Yeah. Kalau nak pernah patut cannon kena 2 kan. Haa. Tu lah. Asal dia pergi sana, dia nak pergi Blackness lah. Dia nak pergi buat Blackness lah. 16 minit lah. 16. Okay. Covering fire. First fuel. Reloading! You proceed to extraction when ready. Apa kata tu? Kill yang aku back. Aku kena ambil John Militer tu. Right. Okay.
Dengan sample aku sini. Sebab dia nak habis lah. Kangan tu tak gila. Ui laju. Apa yang laju? Saya ada tu. Oh ada mission lagi lah lagi. Ada? Oh yes. Dekat jam minggu pergi lah. Oh. Okay kan? Sedap. Sedap kan? Sedap. AV tu boleh je. AV... tak sure. Tapi dia eksplosif lah. Nampak ramai ni. Wait. Reinforcing! Ramai. Prepare. Deploying reinforcements. Wait. Disapprove. Calling an orbital strike. Bug tunnel breach. You've got equipment. Hola, crash. Oh, wow. Dropping package. Allied destroyer leaving squadron. Affirmative. Package acquired. Dropping package. Package acquired. Ya, aku punya sample dah punya. Apa dia? Sample. Pada kan on the way. Eh, mayat aku tu. Ya tu, sempah orang. Tak ada dah. Oh, tu nice. Hidup ke mati? Hidup.
Oh, dia kalau spear, kalau mobile spear dia tak boleh lock. Kalau apa? Mobile spear. Ah, dia rendah sangat tu. Apa lagi, Matt? Beli lah, Jar Dominator. Jar Dominator. Oh, rupa macam sedap. Siapa punya super pack? Macam bumi. Pada tentu, ada? Loh, kau ambil. Nak bunuh ke? Aku boleh balik dengan Royal Cannon. Tak lah. Kita ada backpack lah, semua di belakang. Tu lah. Datang tu, datang. Obviously. Eh, tadi ambil stamina ke? Ambil. Jauh juga asyik. Fokuslah. Itulah Azizan. Mari ni up. 1, 2, 3, 4. Okay. Oh, ini susah ni nak open lah. Open lah, open lah. Dia datang daripada mana? Aku takut daripada yang bawah ni ok ni, dari belakang ni aku takut. Kalau kau ada HMG atau HMG. Oh, dia buat HMG je. Sif kita ada kan? Haa, dah. Oh, tengok kan ada belakang ni. Dia dari depan kita ni. Bang kanan ni. Requesting air support. Requesting air support. Hey, hello. Such a democracy. Kacau tu bateri. Kita ada sini. Oh ya. Blind spot lah aku. Bantai-tai nak aku baling ya. Aku baling hospital. Ah, boleh-boleh. Nice. Jadi arah sana. Wih, dekat ya. Wih. Wih. Tak spill lah. Jahanam. So. Ini HMG sentry ni. Depan ada. Bila ni? Requesting air support. 20 minit. Ada lagi ya? Ada lagi. Only this ship. Mini new, mini kami. Fatboy! Wow. Besar sekali. Dia beri area ni. Aduh. Dia ada masuk. Falcon 1 arriving at coordinates. Eh, belakang. Siapa dah ambil siapa? Kau lagi satu air strike. Kau lagi
Kau masuk eh? Masuk lah, masuk. Kena suam lah. Jumlah 0.02. Kalau main Helldiving dia banyak sikit persen tu eh. Apa dia? Modifier dia. Dia kali 200% kan? Bukan modifier tu yang liberated. Liberation. Liberation. Oh, banyak-banyak. Banyak. Pun bawa jauh 2 minit tu. Nice. Oh, death zero eh, apa? Welcome aboard, Helldiver. We can never... Dah aku isi. 42 dah, aku nak beli. Belilah ni, exhaust suit. Beli lah. Aku tak check lagi superstore aku jual ni. Malam punya ni. Sebab tu lah, White Wolf ni macam baik. Superstore ni lama punya lah. Ha? Apa yang air tu punya kan? Haa. Oh, benda ni hanya... Under construction ni hanya buka bila aku ni lah beli yang sweater jam. Modul yang untuk sentry. Oh, apa tak beli lagi ke? Tu. Nanti kan dia kalau kita preview dekat modul kan nampak kan dia buka bilik apa, bilik apa kan. Dua. Ayuh lah kita. Faham? Memang nice. Cuma beli dia banyak. 96% lah. Apa tu? Oh, Liberation Center. Okay, jaga. Terminates proliferate out of control. Proliferates. Get down there and eradicate. Operation complete. Search and destroy, variable data, Terminates. Terminates. Search and destroy, apa? Terminates, variable data dengan hatch. Mission coordinates locked. Help pods prime. Come on, Mike. Engaging orbital thrusters. Orbit synchronized. Oh, this is it. It's clear. Oh, you see. Here. What about here? Here. What about here? Ada tengah dia. Tak tahu. Dia tekan dulu. Enter van. Yang gantung. Bawa air bintang gantung. Enter. Untuk cannon ni lah. Kurang nak tak main Dota. Ha?
aku memang dah macam dah berapa bulan aku tak main. Damn. Kau banyak main? Sangat dia boleh ubah pun macam dah pedih. Tuh. Aku dah lama. Kijing tak jap. Sebab ada kawan apa yang so, Kijing mana sebenarnya? Kijing kan stop dulu. Kijing tak bulan 3 tak. Asal. Anda ada dalam masuk setajah satu, dia kena pergi pengawal. Dia tak nak main. Daud sudah berhenti lah. Daud semua, Daud pun dajah satu. Daud pun dajah satu. Dajah satu. Dajah satu. Dia siap post gambar dia asyik kalah letak caption dia, adakah aku perlu buat Helldiving juga? Ah, ya ke? Tengok apa yang main. Habis si bodoh tu lah, beli bahan main sekejap dia terajar. Lepas tu terletak on. Dia beli apa? Valheim. Dia tak kena dengan keyboard. Bukan, survival. Eh! Hey. Aduh, shaker pula ajak lah. Tengok macam mana nanti. Wuih! Cek! Ya, aku tak kena. Cek dia, blok. Wah, cek aku boleh aku. Balik je lah. Balik. Wuih, ada stalker. Hei, stalker! Blok. Mati, mati. Ready aku tebak. Okay. Stalker, tengok lagi. Apa drop gak ada smoke charging. Ah, okay, settle. Kamu paling lagi. Oh, charger ni. Sampus. Calling in reinforcements. Charging belakang kau kan? Acik, belakang. Reinforcing! Jangan pula lah. Oh, ada bug glitch. Masa shaker nest pun tak settle lagi lah. Aku dah panggil tu, HMG. Saya try tembak dia dengan HMG. Satu lagi. Satu lagi. Wih, ramai. Macam datang tu. Dah aku kena sekarang. Tolong aku ni, Haji, sekejap. Haji, kena. Sekejap. Kena pindah. Oh, shit. Haji, tengah. Haji tengah tengok aku dulu. Aku tengah tengok, dia ya, aku nak tengok spear aku. Lepas minit, kita ada enemy terus cari. Sini. Jalan. Run and gun. Eh, dekat aku ada steam, aku semua supply. Okay. Ambil dia ada medal ke apa. Perfect.
mana lah dia pergi dead of dawn. Tu lah. Jom Fee, mana kau? Okay. Berapa tu lah? Bapa nak mahu nak berbetah. Oh tak pasti nak. Try sekejap. Yalah dia. Nampak kan? Dia tengah naik Robert kan? Haa. Biar. Tak start dia. Allah. Get your ass over here. Get your ass. Requesting air support. Allied destroyer leaving squadron. Charger. Oh, bukan. It's best fuel. Korang kalau aku mati, mana aku tahu sebuah gameplay. Okay. Macam tak sempat nak buat ni eh. Ni apa ni? Oh. Tak payah buat macam tak sempat lah. Ah, semprot. Oh, wah. Throwing gas. Dia keluar kat situ. Okay, cok. Standing in an eagle! Pada the net. Kalau boleh spam ni lah. Okay. Strike. Launch tunnel free! Ke depan ni ya? Lampai. Young kids lah. You have it! Where you want!
Tagging map. Padahal ke belakang kita pergi station. Kat long. How'd you like to taste of freedom? Oh, ni sample dah ambil kan? Nice. Oh, Lord. Ada ni pula charging. Bat Titan! Not today! Ya, betul betul. Okey, saja mati aku potong ni jap. Heavy. Now. Whoops. Reloading. Pada waktu tak kena. Oh, tak dia. Tak apa, sekali dah pecah dia tak boleh sembuh. Belah mana? Oh, nice, man. Thank you. Reloading. Kita sambil lagi exhaustion. Jom. Jangan layak sangat. Guys. Oh, buat depan ni pula. Oh, buat. Buat habis. One minute remains. Destroyer departure imminent. Itu tak destroyer yang paling. Wah. Aduh. Ah. Reinforcing. Eh, reinforcing. Ada aku sen tak makan. Sebab saya pun biasa tak apa weh. Super dekat aku. Heavy. Back, dia pindah aku back. Back, Tolong aku balik. Oh. Calling. Calling in reinforcements. Kuasa tu super. Out of ammo. Support. Paling ready to liberate. Requesting air support. Requesting air support. Okay. Super destroyer leaving low orbit. Emergency shuttle deployed. 2 minutes. West. Okay, cover west. Okay. Tagging map. West. 100 meter. Oh, fuck. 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 Pelican 1 landing sequence initiated. Watch where you're standing.
Sample hijau aku yang kurang ni. Oh ya. Kena pakai lah. No. Full supply tu aku tak unlock lagi punya. Resupply boxes kan? Haa. Boleh lagi yang tu. Tu lah baik juga yang tu. Handcards, purchase. Alah. Low fun pula. Tak nak lah. Sample common dengan rare. Sentry yang kereta. Mantap. Macam mana, Bill? Kau larat lagi tak? Apa dia? Kau larat lagi tak? Haa, aku... Member aku dah... Kau dah mengantuk. Tu lah. Kau nak stop dulu sekarang. Hai, hai. Apa dia? Kau nak stop dulu, stop pun tak ada hal. Kurang hari-hari ni. Kau tu lah. Alright. Okay, okay, okay. GG. Besok, tadi kan? Besok, aku bantu lah. Besok. Oh, kau boleh nak hello. Sila maaf lah. Time ni lah banyak kerja. Laki tu. Satu-satu. Okay. So, kau okay. So, 2 hari je lah kau takde. 2 hari lah. 3 hari. Walaupun bawa apa hand sanitizer tu.